Alamak. Kepada rakyat Malaysia yang beragama Islam, selamat raya Mak Azim Batin. Nama Muhammad Safri daripada Pekan Paham. Kita kenal dia daripada Facebook lah. Dah setahun lah. Setahun follow dia. Pertama dia tinggi. Kan musim sekarang ni kadang-kadang banjir. Selalu sangat banjir. Jadi kita boleh redah juga lah. Alah yang cetik-cetik lah. Okay. Alhamdulillah, minyak sebulan. Oh, ya ke? Ha. Alhamdulillah. Sedekan. Terima kasih, Cik Din. Terima kasih. Untuk kawan-kawan yang berminat, boleh cari dengan Cik Din lah. Yakin dengan Cik Din. Alamak. Kepada rakyat Malaysia yang beragama Islam, selamat raya, Mak Azir Batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri Mulia. Ampun maaf dipinta, mensuci hening doa.